Kerajaan bersetuju mengekalkan Perintah Kawalan Pergerakan di semua 10 daerah di negeri Kelantan. Bagi membantu pelaksanaan PDPR, kerajaan dijangka akan membincang semula arahan bekerja dari rumah dengan Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam dan pihak swasta. Mahkamah Sesyen Tawau menjatuhkan hukuman penjara 22 tahun terhadap seorang lelaki selepas mengaku salah mendera dua orang anak kandungnya di Tawau. Laporan penuh di saluran 501 dan esroawani.com.